Al-Quran mengajar kita untuk bertanya. Fas'alu ahlal dzikr. Bertanyalah kamu kepada orang yang berkelayakan, ahli zikir, yakni mereka yang mempunyai kemampuan dari sudut kepakaran, ilmu, mengikut bidang masing-masing lah. Kesihatan, ahlinya orang perubatan lah. Kalau berkaitan dengan ekonomi, orang yang berkelayakan dalam soal ekonomi. Tuan-tuan, ada satu hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Dawud. Berlaku satu peristiwa di mana seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam luka di kepala dia. Lalu dia bermimpi yang menyebabkan dia wajib untuk mandilah. Dia berjunub. Ini dia mimpi yang basah lah, mimpi keluarnya mani. Tapi dia luka di kepala. Lalu dia bertanya kepada sahabat-sahabat dia yang ada tu, dia tak boleh tak kalau dia tak mandi wajib? Hadis yang kita selalu dengar. Kita kaitkan dengan slot kita atau dalam program kita ni, soal jawab ataupun tanya jawab. Dan sahabat-sahabat yang ada dalam musafir itu, dalam kumpulan itu, kata kena mandi. Kena mandi. Tak dapat tidak, kena mandi. Faghtasala famata. Dia pun mandi, dan akhirnya disebabkan tindakan dia mandi itu, dia mati. Mati terus. Luka di kepala dia mandi dan dia mati. Apabila perkara ini diangkat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dibawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, peristiwa ini diceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi marah. Nabi kata, qataluh, mereka telah membunuh dia. Qatalahumullah, Allah akan membunuh mereka. Syifa'ul 'ai su'al. Nabi kata ubat kepada kejahilan, ubat kepada kebodohan, ubat kepada ketidaktahuan itu su'al, bertanya. Tanya. Kalau kita tak tahu, kita tanya. Sebab itu antara perkara yang dilarang oleh agama, mengikuti sesuatu tanpa ilmu. Ikut tak ada ilmu, tak tahu hujah, tak tahu sandaran, tak tahu keterangan. Ini benda yang selalu kita sebut. Quran kata wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Jangan kamu ikut dan buat sesuatu yang kamu tidak ada ilmu padanya. Ini juga satu kempen dalam masyarakat kita, membudayakan sikap bertanya. Jadi kalau kita dengar satu hadis atau kita dengar satu amalan, tanya apa maksud hadis tu, kedudukan hadis tu sahih ke tak. Apatah lagi tuan-tuan, dalam dunia, saya percaya semua tuan-tuan yang ada di sini ni, apa dia ni, ada telefon pintar, smartphone, telefon pintar. Dan dalam dunia kita hari ini ni, maklumat, informasi banyak tersebar. Tuan-tuan dalam grup WhatsApp kan, macam-macam hadis, doa, petua, wirid, amalan, banyak ni. Sat lagi grup tu kongsi, sat lagi grup ni share. Banyak. Kadang-kadang satu benda tapi duduk dalam 10 grup, 10 kali dapat benda tu. Tanggungjawab kita
yang menerima maklumat itu, sebab program kita ni tanya jawab ni, tanggungjawab kita tanya. Kita baca tengok, kalau ada apa-apa amalan yang dia suruh kita amal, ada apa-apa doa dia suruh kita baca, ada apa-apa benda dia suruh kita buat, tanya. Dulu, tak tahulah lah ni tuan-tuan dapat tak dapat, dulu mula-mula sekali masa dia muncul surat berantai. Saya tak tahu tuan-tuan bisa dapat tak dapat surat berantai dulu dalam bentuk surat. Sesungguhnya penjaga makam Nabi telah bermimpi bertemu dengan Nabi. Nabi telah sebut perkara ni sekian-sekian. Hendaklah orang yang membacanya menyampaikan atau menyebarkan kepada 10 orang lain. Jika tidak menyampaikannya kepada 10 orang yang lain, maka akan ditimpalah musibah. Bisa tak dapat? Ini satu bentuk pembohongan di atas nama Nabi. Satu bentuk khurafat yang besar. Ni yang jenis gempak keling ni. Tahu gempak keling? Siapa yang tak photostat dulu sorak lah. Siapa tak photostat tu pilah photostat. Pilah bagi 10 orang. Takut sekali lagi dia kata dalam masa 3 hari ke balak akan turun. Kalau baca tak sebar. Kemudian tuan-tuan lah sekarang dalam SMS, adalah WhatsApp, tak pakai ada SMS WhatsApp. Kita orang yang Muslim, mukmin, ahli sunnah, kena ada sikap betul ke? Betul ke tu pun dah bagus dah. Tanya dulu betul ke? Sahih ke? Boleh ke amal? Benda tu kena ada. Tapi kalau ada sikap masuk tekan pi, masuk forward pi, masuk hantar pi, ini bukan sikap ulul albab. Ini bukan sikap ulul albab. Bisa dengar ulul albab? Bisa dengar perkataan ulul albab? Ulul albab tu maksud dia orang yang ada akal. Albab tu dari perkataan lub. Lub ni maksudnya orang yang ada dalam, pemikiran yang dalam. Orang yang ada akal, orang yang cerdik lah Tuhan puji. Ulul albab. Bukan Ahmad albab. Ulul albab. Lawan kepada ulul albab, ulul lembab. Kalau bukan albab, lembab. Ulul albab ni tahu apa dia? Kita satu Malaysia tengok ni. Ulul albab maksudnya alladzina yastami'una alqaul. Itu sifat ulul albab. Ulul albab ini mereka yang yastami'una alqaul. Mereka yang mendengar. Mereka yang mendengar, dengar. Itu sifat ulul albab, orang yang terbuka. Dia tak jumut. Dia tak ta'assub, dia dengar. Dia dengar, semua dia dengar, semua dia baca. Tak apa, hantar dia baca, hantar dia tengok, hantar dia dengar. Ini dengar, tak mau baca, tak mau. Tak boleh ya. Dalam Sahih Bukhari ada cerita kan, Abu Hurairah tangkap hantu, tangkap setan. Tuan-tuan baca cari. Dia dengar apa ayat kursi. Bukan Abu Hurairah baca ayat kursi dekat hantu tu. Hantu tu ajak ayat kursi dekat Abu Hurairah. Hantu tu syaitan lah kan. Kita pasal hantu lain, syaitan lain. Kawan tertanya, aku berasa macam nampak hantu lah rumah. Hang baca a'udzubillah minasyaitonirrajim bagi banyak sikit. Dak, bukan setan ni, hantu. Yang ni pun satu bab. Tak apa tuan. Jadi ulul albab dia dengar tau. Dia dengar semua hujah. Dia dengar semua perkataan.
Tapi Quran kata bila sampai kepada tindakan, bila sampai kepada amalan, bila sampai kepada nak buat decision, pilihan, fayattabi'una ahsanah, dia akan memilih yang terbaik. Itu ulul albab. Jadi tuan-tuan dalam duk terima mesej, duk terima sebaran, duk terima informasi apa semua tu, jangan terima semua. Itu bukan ulul albab. Baca, dengar boleh, tapis. Maka salah satu cara kita menapis maklumat, salah satu cara kita menjadi ulul albab melalui kempen tanya jawab. Tanya. Nampak tuan-tuan? Okey.